والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita memanjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita dapat bersama sekali lagi untuk sama-sama merenungi tafsiran ayat-ayat daripada surah Al-Quran. Insya-Allah pada malam ini kita masuk surah yang baru, iaitu Suratul Falaq. Suratul Falaq Makkiyah wa ayatuha khamsah. Ayat surah yang turun di Makkah dan ayatnya sebanyak 5 ayat. Baca ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Katakanlah wahai Muhammad, aku berlindung kepada Tuhan yang menguasai subuh. Aku berlindung daripada kejahatan makhluk yang dia ciptakan. Dan berlindung daripada kejahatan malam apabila semakin gelap gelita. Dan berlindung daripada kejahatan makhluk-makhluk penyihir yang meniup simpulan-simpulan talinya, dan daripada kejahatan orang yang dengki apabila dia melaksanakannya. Sadaqallahul Azim. Surah ni khilaf para ulama, ada yang mengatakan turun di Madinah, ada yang mengatakan dia turun di Makkah. Tapi dalam susunan Al-Quran, khususnya Quran yang dicetak di Malaysia ni, dia tulis di situ surah ni Madaniyah. Surah ni turun di Madinah. Yang penting ialah Al-Quran ya. Soal turun di Madinah atau di Makkah tu persoalan yang nombor dua ya, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita dah maklum bahawa sebab nuzul ataupun sebab turun surah ini ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disihir oleh seorang Yahudi yang bernama Lubayd bin A'asam. Jadi turunlah kedua-dua surah yang dinamakan Mu'awwizatain, dua perisai, iaitu surah An-Nas, Qul A'udhu bi Rabbin Nas, dan surah Al-Falaq. Falaq dengan makna subuh. Falaq juga dengan makna makhluk. Ada dua makna. Jadi turunlah dua surah ini sebagai perisai. Dia panggil Mu'awwizatain. Dua surah yang jadi perisai untuk merongkai sihir yang terkena kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok sikit tuan-tuan di segi tajwid kan, ya, sambil lalu tu. Mulakan balik apa yang kita dah belajar. Qul a'udzu a'udzu mad asli alif
waw, ya waw yang mati dengan baris depan jadi mat asli panjang dia dua harakat bi rabbil falaq qalqalah qalqalah sughra huruf qalqalah lima qaf ta ba jim dal qutubun jad apabila dia waqaf atau berbaris mati maka ada pantulan dinamakan qalqalah falaq min syarri ma min nun mati bertemu dengan shin ya ini ikhfa ikhfa dengan makna menyembunyikan bunyi asal nun mati ataupun menyembunyikan bunyi asal tanwin apabila dia bertemu dengan huruf-huruf ikhfa daripada bunyi min solid bunyi nun jumpa dengan huruf ikhfa jadi bunyi dia mi dia dah masuk bunyi shin mi syarri dan dengung gunnah huruf dia 15 ta fa jim dal zal zai sin shin sad dad ta za fa qaf qaf lima boleh 15 bila 15 huruf ni bertemu dengan nun mati atau tanwin automatik dia jadi ikhfa dan dengung macam mi seolah-olah tersembunyi bunyi asal nun mati dan bacaannya dengung min syarri ma khalaq qalqalah wa min nun mati bertemu dengan shin hukum yang sama yakni ikhfa syarri ghasiqin gha gha ni tempat tu macam ni gha gha syarri ghasiqin idha qaf ataupun tanwin bertemu dengan hamzah ataupun bertemu dengan alif hukum dia izhar izhar dengan makna menzahirkan bunyi nun mati dan menzahirkan bunyi tanwin ghasiqin salib bunyi tanwin ataupun bunyi nun mati ghasiqin idha dan tak boleh dah dengung wa min syarri ghasiqin idha waqab ghasiqin jadi izhar huruf dia ada 6 alif atau hamzah ha kha ain ghin ha ha gulung alif ha ain ghin alif ha kha ain ghin ha jadi apabila 5-6 huruf ini bertemu dengan nun mati atau tanwin bacaannya adalah hukumnya izhar tak boleh dah dengung wa min syarri ghasiqin idza waqab waqab qalqalah sughra wa min nun mati dengan shin kum ikhfa tadi dengung wa min syarrin nun yang bersadu pada huruf nun naffa tu adalah wajibul gunnah nun yang bersabdu ataupun mim yang bersabdu hukumnya adalah wajibul gunnah dengung bacaannya dua harakat wa min syarrin naffatsati fil uqad wa min syarrin naffatha tha makhraj huruf tsani sama dengan zal tha zal ya tha dengan zal sama makhraj tha dia beza dengan sin sin tebal sa lidah kita ke dalam kalau tha lidah kita terjulur keluar sikit gigi tha wa min syarrin naffatha tha itu penuh rasa perbezaan sebutan fa dengan huruf sin ya fil uqad qalqalah wa min dengung
hukum dia ikhfa. Syarri hasidin ha. Orang kampung kata ha apa deh? Ha. Wa min syarri hasidin ha. Dia kontra dengan bunyi ha golong. Ha golong di sini. Ha atau ka? Ha. Wa min syarri hasidin, tanwin bertemu dengan alif. Hukumnya is har. Tali dengung. Wa min syarri hasidin idza hasad. Qalaqalah. Alhamdulillah. Kita nak refresh itu kan. Kita semua dah belajar tajwid apa ni tajwid tu. Ya, nak refresh lagi kan. Jadi kan nak refresh lah. Semua dah dalam kepala tu nak apa ni kan refresh insya-Allah taala. Okey. Alhamdulillah. Sadaqallahu alazim. Kita tengok tafsiran surah Al-Falaq. Hadis riwayat An Uqbah bin Amir qala baina asiru ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ma bainal Juhfah wal Abwa idh ghashayna rih wa dhulmah shadida faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يتعوذ بأعوذ برب الفلق وأعوذ برب الناس ويقول يا عقبة تعوذ بهما فما تعوذ بتعوذ بمثلها بمثلهما. Daripada Uqbah bin Amir, satu hari dia kata aku berjalan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara Juhfah ke arah Abwa. Ini perjalanan dari Mekah ke Madinah. Abwa ni tempat meninggalnya bonda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni Siti Aminah, kubur dia di Abwa. Jadi dalam perjalanan dia kata Uqbah bin Amir bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Juhfah menuju ke Abwa, ke arah Madinah. Dalam perjalanan tiba-tiba kami diterpa oleh angin kencang. Kemudian angin kencang ni menimbulkan debu jadi gelap. Zulmah syadidah, gelap. Orang di sembilan kata bomin gelap ya. Walaupun pada hari siang, debu tu diseliputi oleh debu. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam baca muawwizatain. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nabi baca keadaan angin kencang tu dengan gelap debu tu. Angin kadang-kadang tuan-tuan jin ngemui kan, dia mulut dia besar, ambuih debu tu jangan ribut dah keluar kan. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam segera baca qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas dalam kegelapan debu tu dan angin kencang. Lalu dia berkata kepada Uqbah, wahai Uqbah, bacalah ta'wiz ni, mu'awwidzatain ni, apabila berlaku suasana yang macam ni. Sebab tak pernah lagi turun sebelum ini, kata Nabi, pelindung ini, dua perisai ini. Kita nampak di situ bagaimana Nabi SAW ajar kita melalui peristiwa ini kepada pada sahabat tadi, Uqbah bin Amir kan? Maksudnya, bila nak guna dalam keadaan-keadaan yang macam ni lah, tiba-tiba mendadak datang suasana yang kelangkabut kan? Dengan cepat ya? Dengan syarat kita kena beramal lagi-lagi dengan ayat ni. Itu maksud dia ya? Bila nak pakai, petik lah. Itu sebab Nabi kata iqra'u bil mu'awwidzati fi duburi kulli salah. Naklah kamu membaca mu'awwidzat ni yang kita sebut lagi tu, qul wallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nabi kata tiap-tiap kali fi duburi kulli salah, tiap-tiap kali lepas sembahyang fardu. Daripada Abdullah bin Amr bin Asy radhiyallahu an, dia berkata sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qaulillah qul a'udzu birabbil falaq qala huwa sijnun fi jahannam yuhbisu fihi al-jabbarun
wal mutakabbirun wa inna jahannam la ta'awadhu billahi min. Satu hari sahabat bertanya kepada Nabi, yakni Abdullah bin Amr, tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah yang dimaksudkan dengan qul a'udzu bi rabbil falaq tu hai Rasulullah? Lalu Nabi menjawab, al-falaq itu antara maknanya, selain daripada makna subuh, selain daripada makna makhluk, al-falaq juga kata Nabi adalah merupakan nama sebuah penjara di dalam neraka jahannam. Sebuah lubang penjara terletak dalam neraka jahannam untuk siapa? Nabi kata yuhbasu fihi jabbarun, dikurung dalam tu jabbarun. Jabbarun ni siapa tuan-tuan? Ahli maksiat. Di kalangan siapa ahli maksiat ni? Jabbarun ni tuan-tuan ditujukan khusus kepada orang-orang yang berkuasa, pemerintah, kerajaan. Apabila mereka berkuasa, memerintah, duduk di singgasana kuasa, mereka tidak berlaku adil, zalim, khianat dengan pelbagai bentuk pengkhianatan, Nabi kata tempat mereka kelak adalah al-falaq, iaitu sebuah penjara, sebuah lubang penjara di dalam neraka jahannam. Oleh Yazubillah. Jadi orang-orang yang berkuasa kena ingat, jangan mabuk dengan kuasa. Besok akan diumban ke dalam lubang namanya falak. Kemudian untuk siapa lagi? Amru bertanya. Nabi SAW menjawab wal mutakabbirun. Yang kedua, untuk orang-orang yang bersifat takabbur. Takabbur ni apa tuan-tuan? Bahasa Melayu, sombong, angkuh, hidung tinggi, layar buruk, koyok, semua tu, temeng, makna yang sama. Jadi kalau ada panggil tu, buanglah. Kita kena bersifat, mukmin ni dia kena bersifat tawaduk, low profile. Kan? Kadang-kadang kat masjid pun ada ya, sama-sama dia nak tunjuk klik dia atau temeng lah tu. Masjid pun tunjuk temeng juga. Buang. Kena low profile. Masjid ni untuk orang ramai kata dia kan. Untuk siapa lubang neraka yang nama falak dalam jahannam ni? Untuk mutakabbirun. Orang yang bersifat takabbur, sombong, angkuh, temeng dan sebagainya tadi. Jadi buang. Dalam pelajaran tasawuf kita akan jumpa sifat takabur ni antara sifat-sifat yang masuk dalam akhlak al-mazmumah, akhlak-akhlak keji yang wajib dikikis, dibuang daripada hati perut kita. Takabur ni ya? Biasa takabur ni lahir dengan sebab dia ada sesuatu. Dia ada duit, banyak duit. Dia ada rumah, banyak rumah, besar rumah, ketua besar, posa besar, dan dia pangkat besar. Biasa lahir lah benda ni. Ya, buang. Ingat, itu semua adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan dahsyatnya kata Nabi, al-falaq, lubang penjara dalam neraka jahanam ni, dia duduk dalam neraka jahanam, di lantai neraka jahanam tu ada lubang dalam tu, lubang falaq dipanggil. Nabi kata wa inna jahannama la ta'awadhu billahi minhu. Neraka jahanam sendiri merayu mohon kepada Allah supaya selamat daripada lubang ni. Padahal neraka itu dalam neraka jahanam. Waliyahzubillah. Kan? Jadi, siapa yang buat temeng-temeng itu berhenti lah. Kerja temeng-temeng itu kan? Kena low profile. Tahu-tahu. Eh? Tak kena sumbek itu tak pasal ya. An Zaid bin Ali an abaihi qala al-falaq jub fi qa'ri jahannam alaihi ghita fa'idha kushifa anhu kharajat minhu narun tasih minhu jahannam min syiddati har ma yakhruju minhu. Hadis daripada Zaid bin Ali daripada ayah-ayahnya, dia berkata al-falaq itu adalah satu lubang fi qa'ri jahannam. Qa'ri ini di dasar, lubang tu di dasar neraka jahannam.
dan alaihi ghita, dia ada penutup dia, bukan lubang terbuka, dia ada lubang dan ditutup rapat. Apabila dibuka, dibuka tutup tu, menyambarlah keluar api daripada lubang tadi. Dan narun tasih, suara dia kalau neraka jahanam takadu tamayyazu minal ghaiz, neraka jahanam bagi akhirat besok, Allah bukakan pandangan mata manusia, pendengaran mata manusia, takadu tamayyazu minal ghaiz, dia menggelegak, bunyinya menggurunkan, hampir-hampir macam nak pecah neraka jahanam. Itu neraka jahanam. Neraka yang bernama Falak ni, yang duduk di dasar neraka jahanam ni, bila dibukakan tutupannya oleh malaikat, oleh malaikat penjaga neraka, narun sahih, keluarlah api yang menyambar dengan suara jeritan yang sangat dahsyat. Kalau neraka jahanam ni ada suara yang menggerunkan, suara neraka Al-Falak ni, lubang Al-Falak ni, kata Nabi, lebih dahsyat suara dia daripada suara neraka jahanam. Dan neraka jahanam mengeluarkan suaranya, takut melihat dan mendengar suara neraka, lubang neraka yang bernama Al-Falak tadi. Sebab api yang keluar menjulang daripada lubang Falak ini sangat dahsyat, lebih panas daripada api yang ada dalam neraka jahanam. Daripada Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqra qul a'udzu bi rabbil falaq, hal tadri mal falaq, babun fin nar, iza futiha su'irat jahannam. Daripada Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, dia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepadaku, wahai Uqbah, bacalah selalu qul a'udzu bi rabbil falaq, hal tadri mal falaq. Nabi tanya, kamu tahu tak apa falaq ni? Apa falaq ni? Kata Nabi, adalah babun finnar, satu pintu yang dikatakan tadi, lubang yang ada pintu, iza futiha su'irat jahannam, bila dibuka tutupan pintu falaq ni, lubang al falaq ni, penjaga al falaq, dia kata maka terbakarlah neraka jahannam. Dahsyat betul ni, kita kena panik sikit pun dah tak layu kan, dia kena umban dengan dalam tu, subhanallah ya, wallahi azbillah. Dan kita kena rasa gugun, kalau rasa tak ada apa-apa kan, ha, tu hati kita something tu. Kalau boleh rasa gugun tu, gambaran yang Nabi bagi tadi, apa dia falak, qul a'udzu bi rabbil falaq, dengan makna yang berbagai-bagai tadi, mudah-mudahan dapat mengalir dalam hati kita rasa kehebatan dahsyatnya yang neraka bernama al-falaq. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW dikata tidak pernah turun dua surah yang menyamai kehebatan, tidak pernah turun sebarang surah yang menyamai dua surah yang hebat ini, yakni surah Al-Falaq dengan surah An-Nas, tak pernah turun surah yang seperti ini, yang apabila dibaca oleh seseorang, la yaqra'a ahadun ahabba wala arda indallahi ta'ala minhuma. Allah sangat suka kepada orang-orang yang membaca, yang sentiasa membaca dua surah ini, yakni Al-Falaq dan An-Nas. Ahabba, Allah sangat suka kepada orang yang suka membaca surah Al-Falaq dan surah An-Nas ini. Sebab apa Allah suka bila manusia membaca dua surah ini? Ai, dia kata fit tahassun wat ta'awuz. Sebab Allah suka orang yang baca ni kerana ayat ini automatically dia jadi tahassun, dia jadi benteng, wal ta'awuz, dan pelindung. Automatik Allah akan bagi, insya-Allah. Wa an Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, كان صلى الله عليه وسلم يتعوذ من عين الجان
wa min ainil ins. Falamma nazalat surata al-mu'awwidhatain akhadha bihima wa taraka ma siwahuma wa akharat 'anil nas li an tahassan bihima a'am. Nabi sebelum turun surah ini, kata Sa'id Al-Khudri, dia sentiasa mohon perlindungan daripada Allah dua perkara, ainil jan, ainil nas. Ain ni apa? Ain ni kita kata itu sihir. Ainil jan, yakni pandangan ataupun perbuatan sihir daripada direct daripada syaitan. Nabi sentiasa mohon perlindungan pada Allah dengan doa sebelum turun surah, dua surah ini. Dan juga sebelum turun surah ini, Nabi sentiasa bermohon kepada Allah berlindung daripada sihir ain yang datang daripada manusia. Kita dah sebut itu dalam istilah orang Arab, ain ni adalah bermakna sihir. Kalau ain pada sihir orang Arab ni, sihir yang menggunakan pandangan anak mata. Topat pandangan, temu pandangan, confirm kena. Jin ni melompat dekat dia, kan? Yang confirm tu lah baik dia. Ya. Ain. Apabila turun surah ini, kata Sa'id Al-Khudri, mu'awwizatain al-falaq dan qul'a'udzu birabbin nas, Nabi meninggalkan jampi-jampi lama tu, terus pakai ini sebagai benteng dan pelindung. Daripada hadis-hadis yang kita baca tadi, tuan-tuan, menampakkan, menjelaskan kepada kita betapa hebatnya dua surah ini, yang tak pernah surah sehebat ini turun sebelum ini, hanya diberikan kepada Rasulullah dan kepada umatnya. Okay. Kemudian kita tengok tafsirannya secara tahlili, secara detail. Dalam tafsir Hadaiqur Ruhur Raihan, قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. Katakan wahai Muhammad, aku berlindung min rabbil a'udzu, qul a'udzu birabbil falaq. Aku mohon, wahai Muhammad katakan, aku mohon perlindungan kepada Rabbis Subhi, kepada Tuhan yang menjadikan subuh. Kalimah ini dah mempamerkan makna kehebatan, kekuasaan, sifat rububiyah Allah Ta'ala yang mencipta, menjadikan waktu subuh. Ya. Yang Namrud, bila Nabi Ibrahim mengatakan Tuhannya Allah adalah Maha Esa, lalu bersifat Maha hidup dan mematikan, Namrud kata ana uhyi wa umit, aku juga boleh menghidup dan mematikan. Tak apa, saya Nabi Ibrahim, kalau kau betul Tuhan, kau boleh hidup matikan, Tuhanku menerbitkan matahari daripada timur ke barat, sekarang ni kau terbitkan matahari pula dari barat ke timur, fabughital kafar. Tak boleh jawab. Di proses mencipta subuh ni adalah satu proses yang menggambarkan kehebatan, kekuasaan Allah yang tak dapat dicabar oleh makhluk. Rabbil falak dengan mana Rabbis subuh, Tuhan yang menciptakan waktu subuh. Dia sebut waktu subuh melibatkan proses perjalanan matahari, ya, yang kita belajar dalam geografi. Siapa yang boleh menggerakkan matahari perjalanan pada orbitnya? Tak ada kuasa lain melainkan Allah. Nabi Ibrahim cabar Namrud, kalau begitu kau Tuhan, kau tukar matahari terbit daripada barat turun ke timur. Tak boleh jawab. Itu menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Qul a'udzu birabbil falaq, artinya aku berlindung kepada Tuhan yang menciptakan subuh. Berlindung min syarri ma khalaq, yang memiliki kuasa untuk melindungi kita daripada seluruh kejahatan makhluk. Falak juga makhluk, yakni semua kejahatan makhluk yang bakal akan sampai, sama ada kita duga ataupun tidak diduga,
hanya satu saja pelindung yang boleh menyelamatkan kita ialah Allah. Jadi beramal dengan surah ini. Bila sampai masanya, kono-kono kata orang tua, kono-kono tak topik tapi sipi, kono juga kan, nak free langsung tak boleh pakai pula kan. Kono-kono tapi sipi tak topik, kalau topik tergolek, maksudnya itulah kan, ada perlindungan. InsyaAllah. Daripada seluruh kejahatan makhluk yang ada di melata di langit dan di bumi. Waqila dan diriwayatkan daripada kitab tafsir Hadaik Ruh ni, satu riwayat mengatakan mohon perlindungan daripada falak itu ialah mohon perlindungan kepada Allah daripada kejahatan iblis dan syaitan. Iblis dan syaitan. Dan juga qila dikatakan mohon perlindungan kepada Allah daripada qila jahannam, daripada neraka jahannam. Dan juga wa min syarri asnafil hayawanat. Dan juga kita mohon dalam bacaan pada surah ini mohon perlindungan daripada Allah daripada gangguan binatang-binatang yang berbisa seperti kala jongking, ular dan sebagainya. Jadi menyeluruh, aam maknanya umum, mohon perlindungan itu daripada seluruh kejahatan makhluk yang ada di bumi dan di langit. Itu maksud qul a'udzu birabbil falaq. Hebat surah ini tuan-tuan ya. Di wahyu dan mukjizat. Kemudian ayat yang seterusnya menjelaskan kepada kita permohonan perlindungan daripada Allah daripada kejahatan-kejahatan yang bakal datang menimpa kita pada ayat yang berikut. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Mohon perlindungan daripada Allah daripada hari malam yang semakin gelap. Idza waqab, malam yang semakin gelap. Gelap ni tuan-tuan, lambang ni hitam lah. Gelap hitam ni lambang kejahatan. Maksudnya di dalam kegelapan ni macam-macam kejahatan akan boleh menimpa kita. Risiko besar. Kita tak nampak, kita tak tahu dan kita tak boleh cek apa yang akan berlaku. Macam-macam. Setiap malam yang semakin gelap, semakin malam, maka kejahatan yang berbagai-bagai bakal akan menimpa kita. Jadi, di mana kita nak berlindung, baca ayat ini. InsyaAllah, selamat daripada sebarang kejahatan yang datang dalam suasana yang gelap. Kata tafsir Hadis Ruh Ar-Rahan, gelap juga adalah suatu peluang, satu kesempatan. Yan ba'isu ahlul harbi fil lail. Gorak perang untuk bantai musuh juga dalam gelap malam. Tengok baru ni tuan-tuan kan, Iran melancarkan serangan ke pangkalan tentera mereka di Iraq, di Baghdad satu, di Erbil satu. Tembakan itu dilancarkan pada waktu malam. Yang pertama nak mengelakkan bekasi itu diketahui. Malam gelap tu macam ada nak scan, tak nampak. Maksud itu. Tafsir Hadaik Ruh Ar-Rahan kata, antara maksud mohon perlindungan daripada Allah pada kegelapan malam juga ialah malam ni biasanya anasir-anasir jahat dalam konteks yang tak aman, peperangan, serangan-serangan mengejut ataupun mubaghatah berlaku. Jadi baca muawwizatain ini juga adalah perlu ketika dalam suasana yang tidak aman ataupun suasana perang. Kita minta Allah bagi perlindungan, bom ke apa-apa dan sebagainya. Termasuk dalam itu. Jadi luas maksud perlindungan di sini dalam surah Al-Falaq ini. Begitu juga pada waktu malam kata dia takhruju minhu afarid al-jin.
Jin Ifrit juga biasa dia menyerang orang waktu malam. Jin Ifrit ni tuan-tuan supervisor kepada jin-jin dan setan-setan. Seluruh setan-setan dan jin akan buat kerja, report bagi pada supervisor. Supervisor dia ialah Ifrit. Ifrit ni ramai. Dia punya pangkatnya supervisor lah. CEO eh Iblis. Ayah. Setan-setan yang ramai-ramai keliling kita ni, dia tak boleh report terus ke Iblis. Dia mesti melalui supervisor. Supervisor akan submit pada bos yang mata satu tu. Iblis laknatullahi alaih. Jadi serangan-serangan daripada jin Ifrit ini, Ifrit ni ramai tu kan, bukan seekor, dia banyak. Juga biasanya kata tafsir ni, dia berlaku pada waktu malam. Itu sebab Allah sebut wa min syarri ghasiqin idza waqab, secara umum. Mohon berlindung kepada Allah dengan baca surah ini daripada kejahatan malam yang sedang datang kemudian semakin gelap. Sebab dalam kegelapan malam itu banyak kejahatan yang bakal akan lahir menyakiti kita. Dan begitu juga ada kita wasiba, binatang buas. Juga kebiasaannya menyerang pada waktu malam. Oleh kerana itu Nabi sallallahu alaihi wasallam naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min as-siyab fil lail. Nabi tidak menggalakkan kita mengayau waktu malam. Mengayap waktu malam. Mengayap ke mana? Kalau kampung ni mengayau ke teh lah. Kalau kita di Pada Jaya ni mengayap malam-malam pada mamak dah, duduk lama-lama. Nabi tak menggalakkan kita merayau pada waktu malam. Sebab malam yang gelap tu macam-macam akan berlaku. Antaranya sihir. Sekali tak apalah kan, naikkan makan ikan bakar ke Melaka kan, makan makanan special tak apalah. Tapi jangan amalkan jadi kebiasaan. Naha Rasulullah, Nabi larang merayau pada waktu malam. Kemudian waktu malam juga untuk langkah keselamatan, Nabi kata wa amara bi taghtiyah al awani. Nabi suruh pada waktu malam sebelum kita tidur, makanan-makanan bawah tudung saji itu tutup. Jangan biar terdedah. Sebab dikhawatiri. Yang pertama kekotoran. Tak cocok apa-apa. Yang kedua setan. Yang ketiga si sihir. Cun, pisau dan sebagainya. Tutup. Ikhtiar tutup itu menepati sunnah. Tutup makanan. Jangan biar terdedah. Rumah banyak tikus, tikus beralih dalam tu. Kita pun makan, kan? Sebab itu kita pun jadi madar. Makan sisa tikus. Nabi suruh tutup makanan pada waktu malam. Dan wa ighlalul abwab. Nabi suruh tutup pintu bila matuk waktu malam. Khususnya bila ada anak kecil. Baby baru lahir. Sebab setan ni dia gomar kat budak-budak. Yelah wah budaknya. Ha, dia timbang-timbang budak tu yang terjorit-jorit tu kan. Budak ni sakit perut dia eh. Buh bek. Pernah menucu eh. Buh bek. Tak ada wajib. Rupa je ngompot macam. Tutup pintu. Soalnya tutup pintu. Nabi suruh. Ni sunnah. Jangan buka pintu waktu sahaja. Okay. Dan begitu juga wadhammul sibyan. Waktu sahaja maghrib tu jangan beri budak-budak berkeliaran di luar rumah. So masuk. Sebab maghrib ni tuan-tuan daripada huruf syam, so daripada matahari mula terbenam terlepas asar dekat maghrib tu, itu prime time setan keluar daripada istana dan rumah-rumah dia. Kelam-kelabut macam ayam keluar roban. Masa tu budak-budak kita main. Aku dia telanggar, aku dia sehepak, aku dia lantung kan. Itu yang bengon tu. So masuk dalam. Kan kita di kampung-kampung main. Masuk malam. Masuk dalam rumah. Jangan main senyum-senyum. Itulah benda ya. Kan? Kita ingat ke bandar ni, ke stadium ni tak ada setan. Pas sepak keliling ni tu kan. Ya? Kalau lorong rumah kita tu, di OEC tu. Ada anak kecil, budak-budak,
semua masuk, tutup pintu. Ini arahan daripada Nabi SAW untuk keselamatan kita sebagai sunnah ajaran Nabi SAW. Daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu an qalat akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadi fa ashara ila al-qamar fa qala ta'awuzi billahi min sharri hadha fa innahu al-ghasiq idha waqaf. Kata lagi, kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, Nabi pegang tangan Aisyah angkat kata tunjuk kat bulan, fa ashara ila al-qamar. Nabi pegang tangan Aisyah tunjuk ke bulan, dia kata, wahai Aisyah, mohonlah perlindungan daripada benda ni. Maksud dia bulan ni akhirnya akan tenggelam dan waktu suasana akan gelap. Dalam kegelapan itu banyak bahaya. Mohon kepada Allah perlindungan. Ta'awizi ya Aisyah. Nabi SAW menyebut, fa innahul ghasiq idza waqab. Dan selepas bulan ni apa tenggelam, bulan ni hilang, apa ni, awan akan gelap dan di bawah kita ni akan gelap, dan ketika itu macam-macam kejahatan akan meliar berlaku di sekitar yang gelap ni. Maka Nabi SAW mengingatkan Sayyidatina Aisyah sentiasa ta'awuzi, sentiasalah mohon perlindungan Allah dengan mu'awidzat yang disebutkan tadi. Seterusnya ayat wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Mohonlah perlindungan kepada Allah melalui surah ini daripada kejahatan tukang-tukang sihir. Dalam ayat ini disebut salah satu cara dan kaifiat aktiviti orang sihir ini ialah menggunakan tali. Simpu tali itu hembui. Maripat ikik ke lehe imam biar dicoki. Ha, kelolong-kelolongan imam. Ya. Itu nafas. Nafasat. Jangan lafaz, jamak. Dan menunjukkan kepada simbol-simbol tertentu, gulungan-gulungan tertentu yang buat, yang banyak buat sihir ini. Nafasat ni adalah sirah mubalaghah. Perbuatan yang menunjukkan perbuatan melampau. Biasanya bila Allah bukan biasanya. Bila Allah menggunakan kalimah nafathat, perbuatan melampau. Perbuatan sihir pujur ni tuan-tuan, dia tak sekali ambuih dah. Kadang-kadang tu imam dia punya apa? Dia punya benteng itu kuat. Ambuih sekali tak jadi. Ambuih dua kali, kadang sampai pagi ambuih tu. Ambuih. Yeah. Tengok backup yang ada kat orang tu lah. Sampai dia surrender. Kalau pagi-pagi tak ia lantih, itu kita surrender lah tu. Itu maksud sihir. Sihir ni akan diusahakan sampai dapat. Itu kehendak syaitan. Itu maksud wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Perbuatan sirah mubalaghah, nafas ni perbuatan melampau, dia akan buat. Kalau hembuih kayak tadi pada yang disimpul tadi tu, dia akan hembuih selagi tak mangkuih kita orang kampung kan. Selagi tak mangkuih sihir tu, tak kono ke orang tu, dia akan hembuih tu. Ha, nasib tak koyat tapi dengan ya. Jadi tu sebab Nabi suruh beramal istiqamah dengan surah ni supaya kita dapat perlindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kisah yang kita baca dalam surah An-Nas hari itu, bila dah Jibril dah tunjukkan alat-alat sihir itu berada di satu tali air osis lembah, duduk bawah batu. Yang payah nak cari tu kan, dah lah buat kayak lalu kayak naik, duduk pula bawah batu rosak, macam mana orang nak cari kan? Allah tunjukkan melalui Jibril, jumpa, lalu Allah memerintahkan Sayyidina Ali, Zubair Al-Awwam, Ammar bin Yasir. Kau tiga orang ni, kata Nabi, kau pergi cabut alat-alat sihir tu, binasakan dengan dibakar.
dan Nabi SAW suruh baca Mu'awwidzatain. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. 10 makan. Sebab jangan ambil tuan, alat-alat sihir ni ada je kompor dekat situ. Kan kita ambil bakar ke dalam lompang ke bengut kita. Ya. Jadi mohon kepada Allah Taala, baca ayat ini dulu, ya. Ya. Subhanallah. Orang Melayu tuan-tuan, Mu'awwidzat. Waktu tua orang kampung, banyak petua orang kampung tuan-tuan nak melawan kejahatan syaitan ni. Saya masa di Jabatan Mufti dulu, apa ni, ada kuil-kuil haram ni yang di bina tanpa permit ni. Jadi MPS arahkan roboh lah. Orang Melayu punya bacaan ke kuil ni, oh jangan tu koreh tu, kanggup bengkok. Kan? Biasalah tu orang takut, kan? Kita daripada kocik, dari dendang kan takut ke benda ni kan. Memang sampai tua takut ke kuil ni. Kan? Ada seorang hamba Allah, tak payah takut tu Ustaz. Haa, putua kampung ya. Subhanallah. Dia beramal. Masuk dalam mana Mu'awwidzat ni. Tak payah pergi jauh-jauh Ustaz. Ustaz pari dekat patung tu. Tamu sekali beri salam. Bukan salam ke dia tu. Salam kepada malaikat, salam kepada ahlul ghaib, rijal ghaib. Assalamualaikum. Lepas tu kita jawab balik. Waalaikumsalam. Lepas tu beritahu, aku sebut nama kita adalah Khalifah Allah Taala. Kita jawab balik, ya. Aku datang untuk robohkan patung ni. Tak ngotek dia tu. Tu tak ngotek. Tak mangkui dia tu. Eh? Tapi jangan pergi tak tahu orang patung tu pergi kuburan pergi sepak kan. Ha. Angguk cemek. Itu putua. Termasuk dalam konteks Mu'awwidzat. Kita tak tahulah pengalaman orang tua dulu. Betul lah putua cakap. Putua ni Allah ilmu ni dia putua. Putua. Yang nafi kan konjo pengalaman orang tua tu kan. Ditry oleh beberapa orang pekerja majlis pembandaran nilai. Builah putua tu. Kan? Yo. Pe putua tu, katuk, sepakan, kancing yang tak apa lah. Ha, ya. Tu putua tu tua. Mana ambil Allah alam lah. Tapi termasuk dalam konteks Mu'awwidzat tadi. Perlindungan kepada Allah. Subhanallah kan. Kayu orang-orang kita ni kan dengan putua-putua ni tuan-tuan ya. InsyaAllah. Kita terus kepada Quran. Khusus kepada dua surah ni, Al-Falaq dan An-Nas. Okey. Jadi tiga sahabat ni, Sayyidina Ali karramallahu wajah Zubair Al-Awwam radhiyallahu anhu, Ammar bin Yasir radhiyallahu an, pergi ke tempat simpan alat-alat sihir tadi, dimusnahkan dengan baca surah yang kita sebut tadi. Kemudian Jibril datang, Jibril membacakan doa bismillahirqika wallahu yashfika min kulli shay'in yuzika min 'aynin wa hasid. Jibril pun sendiri baca mantra doa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu diambil hukum membaca pelindung-pelindung yang bersifat ta'wiz ni harus menggunakan mana-mana ayat Al-Quran yang telah diperuntukkan untuk dijadikan pelindung, untuk dijadikan jampi atas asas ini. Ya? Contoh dia zaman sahabat, para sahabat pergi ziarah satu kampung, orang kampung tak nak istidaf, tak nak timu, tak nak layan, tidak menghormati tetamu, bercanggah dengan adab orang Arab jahiliah. Dia sangat menghormati tetamu, pergi kampung tu tak kena pedulian. Tiba-tiba ketua kampung kabilah tu kena songit ke binatang bisa, terjogit berkelong-kelong jogit tak sakit eh. Bo, macam-macam ubek tak tak apa tak elok. Lalu
Tanya sahabat yang datang itu, boleh tak tolong baca kan doa ke apa kau tawarkan. Dia pun datang. Dia bacakan surah Fatihah. Ya. Puluh Fatihah. Ambil sampai luka tu, sampai patukkan tu, elok. Balik jumpa Rasulullah, beritahu kami buat jenis-jenis. Nabi kata tak apa. Sesuai dengan maksud apa yang disebut dalam kitab ni, maksudnya boleh menggunakan ayat-ayat Al-Quran sebagai pelindung ataupun sebagai penawar. Mungkin zaman-zaman umini, zaman darurat, mungkin orang beramal dengan ayat laqad ja'akum, kan? Laqad ja'akum tu rasio pertahanan apa tu orang Nusantara tu, tuan-tuan, ya. Laqad ja'akum tu, ya. Fa in tawallau, waktu tu mungkin sampai situ tolan ailio ke dalam. Etikat, ya. Sampai ke dalam tu bertahan. Subhanallah, ya. Itu antara makna-makna mohon perlindungan melalui wasilah Al-Quran. Harus kalau mengikut kitab ini. Selepas peristiwa dijumpai bahan-bahan sihir itu, lalu sahabat minta kepada Nabi, qalu ya Rasulullah, afala naqtul al-khabith? Macam mana kalau sekiranya kita bunuh yang pancung Yahudi ni, Labid bin Asam ni? Kan? Kalau ini saya ni Umar, dia kena pancung ni. Potong kepala selesai masalah. Ya? Apa dah kata Nabi? Amma ana faqad afani Allah wa akrahu an athira 'ala an-nas syarran. Aku di sisi Allah, Allah mengampunkan dosa-dosaku dan aku juga tak suka menyakiti orang. Tak apa, biarkanlah. Tak apalah. Lepaskan dia. Nabi dia tak pernah dendam, eh. Berkata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, ma ghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad li nafsihi wa lan taqama illa ay yakuna syai'an huwa lillah fa yaghdibu lillahi wa yantaqim. Sayyidatina Aisyah mengatakan, Nabi dia disakiti macam mana pun dia tak akan balas dendam kalau hal melibatkan peribadi dia. Tak. Dia tak akan bertindak balas. Melainkan dia kata dia akan bertindak tegas, dendam dan akan bersikap keras kepada orang-orang yang menyakiti Allah, yang mencerca Allah, yang melanggar undang-undang Allah. Itu dia tegas. Adapun musibah yang melibatkan diri yang daripada perbuatan orang lain, kata Aisyah, dia tak akan balas. Dia tak akan balas. Pernah satu ketika berlaku, Yahudi datang jumpa Nabi. Dia tanya, kau yang nama Muhammad, ya? Ya. Kau yang dikatakan jadi Rasul? Ya. Kau yang ambil zakat daripada orang Islam? Ya. Aku nak zakat tu. Dia datang ke Nabi, cokaknya, okey, kata. Ha? Dia minta ke orang, samsir ke pula. Ya? Nabi apa tak cakap? Sayyidina Umar tak boleh tengok. Cabut pedang, wahai Rasulullah, izinkan aku tatih kepala Yahudi ni. Apa Nabi kata? Wahai Umar, sepatutnya aku, engkau nasihatkan aku supaya berlaku lemah lembut dengan Yahudi ni. Sebab Allah dia, alasan dia, dia ni kita punya audience, sasaran dakwah kita. Kau kasar-kasar sama dia walaupun dia baik kat aku macam-macam. Bila kasar sama dia, tak ada sangka baik dia kat kita. Itu sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, "Idza marada ahadun min ahlihi nafasa alaihi bil mu'awwidhat." Nabi pun menggunakan bila salah seorang daripada keluarga dia sakit, dia akan gunakan ayat ni. Baca sama ada dia embuih ataupun sampai baca pada air boleh minum. Ini boleh lah kita tengok, kan. Dia tak pandai momoh-momoh dukun-dukun ni, bukan cerita momoh, bukan cerita dukun ni dah. Semua orang boleh buat. Dia sampai masuk tu, contohlah budak dia nomam tak kobah-kobah, kan. Panih tu tak turun-turun. Tengok 38, 38, 38. Cek tengok apa tu, panih. Pokak. Kita dah belajar kan. Wallah, tiga kali Quran Surah Al-Falaq, Quran Surah Al-Nas. Ambil air tu.
Tawasul dengan ayat tu minta Allah jadikan penawar, muawizat atau muawizatain. Sambung naliu sikit dalam air tu. Boleh minum. Kafiat dia lah. Kan? Boleh guna. Sosak-sosak boleh pak pakai. Kan bila pula nak cari dukun tengah malam tu. Budak tu joget-joget, tu joget-joget kan. Itulah dukun masa tu. Baca kan lah. Ambui kan. Tak mun sekali, buat dua kali. Tak mun dua kali, buat tiga kali. Sampai tujuh kali. Lagilah jin tu. Pada jin lah kan. Pada penyakit pun mudah-mudahan dengan berkat ayat dan surah ini dia akan hilang. Dalam kalimah ni tadi min syarrin naffatsat digunakan lafaz kalimah muannas. Muannas ini merujuk kepada orang perempuan. Ya. Dalam tradisi sihir ni dulu-dulu kalangan Arab Jahiliyah antara pengamal yang banyak buat sihir ini ialah perempuan. Tukang sihir panggil black magic woman. Kan ada lagu black magic woman tu kan, Santana tu kan. Tukang sihir tu memuja si sihir, kami sodap lagu rupa memuja sihir, nampak betul lagu tu kan. Kita orang togak tu sodap kan. Rupa cerita pasal tukang sihir, subhanallah eh. Allah nak menunjukkan bahawa perbuatan pengamalan sihir ini banyak juga terlibat dan melibatkan orang-orang perempuan. Dan dia kata sya'nuhunna ayyaghlibna 'ala ar-rijal. Biasanya dan mungkin di konteks Arab lagu. Biasanya pengamal sihir ini lebih ramai perempuan daripada lelaki. Kan kita dah sebut hari tu tuan-tuan. Nak apa? Nak lawa. Nak tongkap padat. Nak kuih. Kan? Kan pakai jampi mentera tu. Sandi slogan urik-urik jadi urik jadi dawai tulang jadi jadi bosi tu kan. Ha. Tapuk pap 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 langsung korek tangan kan. Bila jadi koreh tu, acuan pun lembuk dekat pokok pisang. Mampui pokok pisang. Asahlah mampui. Kan? Bila nak beradu sama orang, kau meromant macam kau ni 10 orang susun dan dia tunuh sekali. Umat ikan bosa cakap kan. Sebab apa? Dia ada jingkobot ni. Sihir lah tu. Ya? Jauhi perbuatan ni. Boleh bawa kepada syirik kepada Allah Subhanahu SWT. Jadi min syarrin naffatsat tadi lambang kepada muannas, kebanyakan Allah nak tunjukkan background di sana pengamal sihir ini kebanyakannya lebih ramai perempuan daripada lelaki. Kemudian seterusnya wa min syarri hasidin iza hasad. Mohon perlindungan kepada Allah daripada kejahatan orang-orang yang dengki. Satu bab tuan-tuan yang Nabi sebut dalam hadis. An-ni'mah ni, nikmat ni yang kita dapat, nikmat maksud Nabi kata. Nikmat ni kita bila dapat, bukan semua orang gembira. Ada orang sakit hati bila kita dapat. Pek kita baru, dapat orang rumah baru, dapat rumah baru, dapat pangkat baru. Sebahagian kawan-kawan, okey tahniah, tahniah. Sebahagian orang lain, rombong pun tengok kita dapat tu. Bongkak, yati kan. Nikmat Nabi kata, maksud didengki. Orang sakit hati kadang-kadang dengan nikmat yang kita ada ni. Jadi oleh kerana itu, petua dan pedoman dia. Bila kita dapat sesuatu, jangan gomak pukul rondang cerita kat orang. Ya. Dan punya duty baru dapat baru ni RM250,000. Eh, banyak duit lepas ni. Ha, nampak tak? Apa buat pasal? Kita sama orang duit awak atau hantar je. Sebab maklumat itu mengundang rasa dongki orang yang ada penyakit ni. Oh. Kalau tak dia muik pun, dia akan panggil Mat Indun. Dia tu duit banyak tu. Kau pergi masuk rumah dia. Kau pergi nyusup rumah dia kan. Ha, wait. Jangan jangan mendedahkan nikmat secara terbuka kepada orang. Lebih baik sembunyikan. Sebab min syarri hasidin iza hasad.
Antara sebab-sebab yang mengundang perbuatan zonki ini, nikmat yang kita peralih. Jadi bila kita hidup harian kita, jangan lekang daripada mohon perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita tak ada musuh dengan orang, tak kelahi dengan orang, tapi orang marah dengan kita, orang menyimpan dendam ke kita, kita tak tahu. Gunakan ayat ini sebagai pelindung, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebut min syarri hasidin iza hasad, kita mohon perlindungan daripada sifat dongki orang-orang hasad ni. Nabi kata al-mu'min yaghbitu wal munafiq yahsudu. Orang mukmin ni tuan-tuan, dia bersifat ghibtah. Ghibtah ni lawan daripada sifat hasad. Dongki ni lawan ni ghibtah. Ghibtah ni maksudnya tuan-tuan, kita tengok contoh dia, orang ni dapat duit banyak, kemudian dia gunakan nikmat duit tu, dia infak, dia wakaf, dia sedekah, dia tolong anak yatim, dia bina masjid, bina surau, macam-macam yang dia buat. Kita kagum dengan dia. Kita kagum tengok orang yang macam ni dapat duit banyak, pemurah, dan dia gunakan duit tu mengikut jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita rasa bangga. Di samping rasa bangga, kita bercita-cita dan kalau dapat jadi macam dia tu, insyaAllah dia pun akan gunakan duit macam mana dia buat. Ini nama bukan hasad. Ini namanya ghibtah, lawan kepada sifat hasad. Ini tak apa. Jangan bila nampak orang tu dapat lebih, kita pun bongkar, kan? Kita pun cari jalan macam mana. Hasad ni tuan-tuan, dia nak nikmat yang ada pada saudara dia hilang, binasa. Tak. Ribetah ni, dia rasa bangga, syukur, tengok dan seronok orang tu dapat nikmat dan kelebihan, dan dia pun bercita-cita nak jadi yang tu kalau diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ribetah. Nabi kata al-mu'min yaghbitu, orang beriman dia bersifat ribetah, dia tak hasad. Orang munafik, tengok tuan-tuan ni, wal munafiqu yahsudu, orang yang ada sifat dongki ni, hasad ni, dia bukan Muslim, dia bukan mukmin. Nabi kata fahwal munafik, orang ni bersifat orang munafik. Jadi jauhi sifat hasad dongki ni, kalau tanpa sebab, buang, kiki. Sebab dia menonjolkan bukti bahawa kita seorang munafik. Wal'iyazubillah. Munafik ni tuan-tuan, balasan dia, Allah akan ambil kes ni, kedudukannya, Nabi kata orang munafik ni akan diazab fi darkil asfal minan nar, dia akan diazab di lantai neraka jahannam. Wal'iyazubillah. Wa awalu zamban usiyallahu bihi fi samak hasadul iblis li adam. Sejarah lahirnya sifat dongki pertama ni ialah lahir daripada iblis la'natullahi alaih kepada Nabi Adam. Allah suruh sujud ke dia, dan dia rapi, dia daripada tanah, takkan lebih pucuk pada bangkar lah, ganti ke lah. Dia rasa dia lebih. Itu sejarah pertama berlakunya hasad dengki di dunia ni, bila iblis tak mau tunduk sujud kepada Nabi Adam dan diangkat. Ini dosa hasad yang pertama dalam sejarah bumi. Dari langit ke bumi, itu sejarah pertama. Di bumi sendiri isu hasad ini berlaku, dongki ini ialah berlaku pertama kali antara anak Nabi Adam, antara Qabil dengan Habil. Nabi Adam itu bersalin sepasang, Qabil ada pasangan dia. Pasangan Qabil ni cantik. Habil pula lahir ada pasangan perempuan dia. Yang ni kurang cantik. Jadi undang-undang syariat zaman tu, yang lahir pertama perempuan kahwin dengan lelaki yang kedua. Lelaki yang pertama kahwin dengan perempuan yang kedua, silang. Kebetulan hamba si Qabil ni cantik, dia nak kan itu. Jadi suruh baik korban. Keputusannya
suruh memukulkan korban kambing. Hantarkan, dipersembahkan, ada tanda. Siapa yang korbannya ditimo akan disambar oleh kilat, peti dan sebagainya. Tengok-tengok yang ditimo Habil punya. Ini confirm dah dikahwin dengan Komba si Qabil. Apa pasal dia dapat, patut Eden dapat, besok lah ni. Daripada dia dapat, Eden tak dapat, biar sama-sama tak ngaso. Itu sumpah orang Melayu. Biar sama-sama tak, tak ngaso. Ho-ho, IT orang kita ni kan. Daripada dia dapat, biar sama-sama tak ngaso. Ambil batu, kawan tengah tidur, hampak. Pacak kepala kawan tu, mati. Inilah sejarah hasad yang pertama yang berlaku di bumi daripada anak Nabi Adam alaihis salam. Tengok tuan-tuan, sifat hasad ni bila dibiarkan berkembang, akhirnya dia akan bunuh orang. Kejamnya sifat hasad. Itu sebab sifat hasad ni masuk dalam kriteri sifat nifaq. Orang munafik saja yang memiliki sifat hasad ini. Dan kita lihat, dia kata tikrar wa min syarrin dalam ayat dan surah ni diulang sebanyak 4 kali. Itu manusia dia ulang, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ini syar, min syarrin 4 kali dalam surah Al-Falaq ni. Kenapa diulang? Musyarriha wa dafu tawahum annahu la syarra laha li khafa'ihi fiha. Kejahatan yang disebut tadi, qul a'udzu birabbil falaq, kejahatan makhluk, kejahatan waktu subuh, Tuhan yang menjadikan waktu subuh, min syarri ma khalaq, mohon pada Allah selamatkan daripada kejahatan seluruh makhluk, wa min syarri ghasiqin idza waqab, mohon perlindungan daripada kejahatan malam yang semakin gelap, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, mohon perlindungan daripada tukang-tukang sihir, wa min syarri hasidin idza hasad, mohon perlindungan daripada orang-orang yang bersifat hasad dogi. 4 kali syarrin. Kenapa? Allah nak menyatakan kejahatan di 4 tempat ini sangat besar bahaya, dan sangat perlu kamu iltija ila Allah, bergantung mohon perlindungan dengan Allah. Bagaimana? Beramal dengan surah ini sama ada lepas subuh, lepas maghrib, ataupun tiap-tiap kali lepas solat fardu. Jadikan sebagai perisai. Sebab kadang-kadang dia kata wa dafu tawahum annahu la syarra laha li khafa'ihi fiha. Kadang-kadang manusia lepas pandang overlook. Dia rasa tak apa. Tak apa, tak nampak. Tak rasa apa-apa lah. Sangkaan ini bahaya, kata tafsir ni, menyebabkan manusia leka daripada mencari dinding ataupun perisai pada diri dia kepada Allah. Amalkan surah ini, jangan leka. Sebab bahaya-bahaya di 4 tempat yang tersembunyi tadi, walaupun tidak kelihatan, tetapi bahayanya sangat besar, dan sangat perlu kamu sentiasa mohon perlindungan daripada Allah, supaya bila datang ada jalan untuk Allah selamatkan kepada daripada bahaya tersebut. Akhirnya ayat ini menjelaskan kepada kita supaya kita memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kejahatan orang-orang yang hasad apabila dia bertindak untuk melakukan perbuatan hasadnya, dan cuba untuk merosakkan nikmat yang kita miliki, dan melakukan berbagai-bagai perkara ke arah mencapai tujuan-tujuan jahatnya. Jadi mana keseluruhan ayat ini memohon kita supaya sentiasa sedar untuk memohon perlindungan kepada Allah dengan sentiasa beramal dengan muawwizatain, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, dan qul huwallahu ahad. Jadi tuan-tuan jelas, muawwizatain ini adalah merupakan perisai yang sangat ampuh dalam mempertahankan kepentingan kita dalam kehidupan di dunia ini. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah, insyaAllah akan datang kita akan sambung pada surah berikutnya, yakni Suratul Masad. Wallahu a'lam bissawab. Ila hadratin Nabi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi al-kiram al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi alqulub qad ijtama'at ala mahabbatik wa iltaqat ala ta'atik wa tawahhadat ala da'atik wa ta'ahadat ala nusrati syari'atik. Fawathiq Allahumma rabitataha, fawathiq Allahumma rabitataha. فوثق اللهم رابطتها وأدم مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وحيها بمعرفتك وعمش للشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب